السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمامنا وقدوتنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. نستكمل وإياكم أيها الكرام وأيتها الكريمات هذه السلسلة الطيبة المباركة من شرح كتاب أدب الإسلام للشيخ الفقيه المحدث عبد الفتاح أبو غدة رحمه الله تعالى، وهو أحد الشيوخ المعاصرين، وقد توفي عام 2000، يعني قبل 2 أو 23 عاما. وما يذكره من هذه الآداب فهي نحن بحاجة لها، فهي آداب معاصرة لنا ونحن بأمس الحاجة لها. ولهذا أيها الكرام نريد أن نستكمل في هذا المجلس الثالث وإياكم ما قد وصلنا إليه إن شاء الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي مصطفى رسول الله صلى الله على آله وصحبه وبعد. Alhamdulillah, para hadirin dimanapun Anda berada, para sahabat abadi yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali kita dalam acara kajian kita rutin pada malam Rabu kali ini. InsyaAllah kita akan melanjutkan daripada kajian kita, membahas daripada salah satu kitab karangan ulama terkini, ulama yang lahir di abad daripada modern saat ini. Beliau lahir di Gaza, daripada ulama yang sangat terkenal di masa sekarang ini. Beliau wafat di Gaza pada tahun 2000 saat ini. Kemudian beliau menyampaikan bahwasanya daripada akhir daripada pertemuan kita pada minggu dahulu, kita telah membahas bagaimana sepatutnya kita sebagai seorang muslim ini beradab kepada saudara muslim lainnya. Bagaimana kita beradab secara Islam kafah lil alamin. ولا يفوتني قبل أن نبدأ في هذه المحاضرة أن ننبه على أفضل أيام الدنيا، هذه الأيام التي قال عنها النبي صلى الله عليه وسلم: ما من أيام أحب إلى الله العمل الصالح فيها أحب إليه من هذه الأيام هذه الأيام التي هي أفضل من رمضان، أفضل قاطبة، حتى أن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال: أجر العبادة الواحدة فيها ب700 ضعف، يعني صلاة ب700 ضعف. أن تقول سبحان الله لا إله إلا الله لك الأجر مضاعف 700. فالبدار أيها الإخوة الكرام. وحتى لا نطيل، صيام ال9 أيام هذه كلها، خاصة يوم عرفة الذي قال عنه النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: إني لأحتسب عند الله عن صيام يوم عرفة أنه يكفر ذنوب سنة قد مضت وسنة قادمة، يعني ذنوب سنتين، كفارة لذنوب سنتين. فهذا أجر عظيم جدا عند الله، وأن نكثر من التسبيح والتهليل والتحميد لله سبحانه وتعالى. Baik, beliau memulai daripada pembicaraannya. Beliau mengatakan bahwasanya kita alhamdulillah berada dalam bulan yang sangat mulia, daripada bulan Muharram, bulan salah satu daripada bulan yang diharamkan daripada Allah SWT di antara 4 bulan yang lainnya, yaitu Muharram, Rajab, Zulqa'dah, Zulhijjah. Maka kita alhamdulillah telah berada di bulan Zulhijjah saat ini, yang mana utamaannya pun sudah banyak dibahas dalam kitab-kitab hadis lainnya. Salah satunya bagaimana dalam riwayat Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu menyatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala akan melipat gandakan daripada pahala seorang yang berpuasa di bulan Ramadan sampai 70 kali lipat. Sampai 700 kali lipat Allah akan lipatkan daripada pahalanya. Ucapan subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, zikir yang kita lantunkan yang semulanya akan berpahala 1 kebaikan, maka Allah akan lipatkan daripada 70 sampai 700 kali lipat. Kemudian dalam kebaikan, fadilah keutamaan di bulan daripada bulan Zulhijjah, yaitu kita disunahkan untuk berpuasa pada hari Arafah, yaitu pada tanggal 9 di bulan Zulhijjah tersebut. Dalam sebuah hadis Nabi SAW dalam mafhumnya, beliau bersabda bahwasanya puasa Arafah, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kemuliaan bagi seorang untuk berpuasa di bulan Arafah. Kemudian sesungguhnya Nabi SAW bersabda, inilah ahtasibu
sungguhnya aku tidak menyangka bahwasanya daripada pahala yang didapatkan bagi orang yang berpuasa di bulan Zulhijjah pada hari Arafah, yaitu Saumul Arafah, maka Allah Subhanahu wa taala akan ampuni daripada dosanya 2 tahun. 1 tahun sebelumnya dan 1 tahun sesudahnya. Maka alangkah besarnya keutamaan yang Allah berikan kepada kita. Maka bagaimana kita akan untuk melaksanakan dan mengamalkan daripada hadis tersebut. كنا قد وصلنا في المرة السابقة أيها الإخوة الكرام أنه إذا دخلت إلى مجلس واستقبلك صاحب المنزل فاجلس بهدوء وبسكينة وبترسل وتلطف بالخطاب وبالكلام وكن هينا لينا حتى يحبك. Maka dalam pertemuan kita pada minggu yang lalu kita telah membahas bagaimana adab dalam bertamu, bagaimana seorang muslim ini beradab bertamu kepada saudara muslim lainnya, bagaimana kita diajarkan untuk berlemah lembut, masuk dengan ramah, mengucapkan salam, kemudian tidak menyakiti daripada hati saudara muslim kita yang kita datangi. Maka insyaallah pada pertemuan malam ini kita akan melanjutkan daripada kajian kita. الآن إذا دخلت إلى أي مجلس فالأصل والسنة هو أن تبدأ بالسلام، لا تستبدل هذه الكلمة بأي كلمة أخرى، لا تقول هي مرحبا، لا، السنة أن تقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كاملة. ثم بعد ذلك لو تريد المصافحة يختلف السلام عن المصافحة. السلام هو قول السلام عليكم. الآن المصافحة بمن تبدأ وبمن تقدم؟ الآن نقول. Baik, pada kesempatan kali ini, pada malam kesempatan kali ini kita akan membahas daripada bagaimana seorang muslim ini beradab dalam lingkup majlis, berada dalam satu ruangan, dalam halaqah ta'lim, pertemuan. Maka Islam pun akan mengajarkan kita bagaimana cara seorang muslim beradab yang baik dan benar. Maka ketika kita akan duduk atau masuk dalam majlis suatu pertemuan, maka hendaklah kita untuk mengucapkan salam terlebih dahulu sebelum masuk daripada majlis tersebut. Kemudian tidaklah sepatutnya kita merubah daripada kalimat salam yang telah diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW kepada kita. Nabi SAW telah mengajarkan kita untuk mengucapkan salam dengan kalimat Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan tidak boleh dirubah dengan kalimat-kalimat lain seperti halnya kita mengatakan hai atau selamat pagi, selamat sore, bagaimana? Nah, ini tidak ada ajaran daripada Nabi SAW dan ini bukan daripada adab yang diajarkan oleh Islam. Kemudian setelah kita mengucapkan salam, ada adab untuk kita bagaimana cara kita musafahah, yaitu bersalaman. Jadi berbeda antara ucapan salam dengan bersalaman. Nah, baik. Bagaimana cara kita bersalaman dalam Islam ini? Kita akan dengarkan penjelasan daripada Syekh kita. بعض الناس يعتقد أنك تبدأ من جهة اليمين، يمن تمام من جهة اليمين، هذا خطأ طبعا، هذا ليس من السنة في جهة اليمين. وبعض الناس أول ما يدخل مثلا كان سواء يسار أو يمين يبدأ بجانبه مباشرة، هذا خطأ. السنة هنا ليست اليمين، السنة هي أن تبدأ بالأكبر أو بالأعلم أو بالأتقى أو بالذي عنده الصفات العظمى أكثر، حتى لو كان جالسا في المنتصف. مثلا يعني هناك مجلس يجلس فيه جميع الأخوة، أخواتك وأبوك في المنتصف، وتريد المصافحة، تبدأ من جهة اليمين أم من جهة أبيك؟ حتى لو كان في المنتصف، السنة أن تذهب عند المنتصف وتبدأ من جهة أبيك ثم تيمن. كان مثلا هناك مسؤولون مجلس عادي وهناك علماء، جالس عالم، تمام، أبدأ من عند العالم ثم بعد ذلك من يمينه، من اليمين، لقول النبي صلى الله عليه وسلم كبر. ما معنى كبر؟ أي ابدأ بالكبير ثم الكبير ثم حتى إلى أن تصل إلى الأخير، تمام. والكبر هنا يعني أن تبدأ ليس شرطا بكبير السن، ممكن يكون جالس عالم عمره مثلا 20، أقصد يعني عمره 30 أو 40 عاما، تمام، وجالس مثلا رجل كبير في السن عمره 70 عاما ولكنه رجل عادي مثلا، لا، تبدأ بالعالم الذي عمره 40 عاما.
تبدأ بالكبير حجما وقدرا، فإن لم يجد تبدأ في الكبير سنا. Baiklah, maka ketika kita berada dalam satu majelis perkumpulan, kebanyakan daripada masyarakat kita, menjadi adat daripada kebiasaan kita, ketika kita berada dalam satu perkumpulan atau majelis, maka salah seorang yang akan datang terakhir itu biasanya akan memberi salam ataupun berjabat tangan. Maka kebiasaan di antara masyarakat kita untuk memulai daripada berjabat tangan ketika duduk di suatu perkumpulan atau majelis, maka dia akan mulai daripada sebelah kanan. Dia akan mulai menjabati tangan orang yang paling dekat dengannya, mulai dari kanan terus sampai mengelilingi daripada orang yang hadir di tempat tersebut. Maka bagaimanakah dalam Islam menyikapi hal ini? Apakah betul ini adalah sunnah daripada Nabi SAW? Apakah pernah Nabi SAW mengajarkan kita untuk mulai dari perjabat tangan, mulai dari sebelah kanan? Maka dalam hadis, dalam kitab ini, Nabi SAW mengajarkan kita ketika berada di suatu majelis, ini majelis. Memang betul Nabi SAW sering memulai sesuatu dengan sebelah kanan. Tapi ada halnya ketika adab di majelis, maka Nabi SAW mengajarkan kita melalui sunnahnya bahwasanya yang tepat adalah untuk memulai daripada berjabat tangan ketika kita berada satu perkumpulan atau majelis, maka Rasulullah mengajarkan kita untuk mulai daripada orang yang terbesar daripada kita ataupun orang yang lebih mulia daripada kita, baik dari segi kehormatannya, kedudukannya dan keilmuannya, maka mulailah daripada orang yang lebih tua daripada kita. Kemudian dicontohkan oleh Syekh, ketika kita duduk di suatu perkumpulan atau majelis, kemudian ada orang tua kita, beliau memberikan contoh, orang tua kita ada duduk di dalam majelis tersebut, maka kita yang datang terakhir, maka mana yang kita akan dahulukan untuk memberi daripada menjabat tangannya? Maka mulailah daripada orang tua kita, walaupun dia duduk di sebelah paling tengah, di tengah-tengah majelis tersebut, mulailah di tengah majelis, utamakanlah orang yang lebih tua. Maka di sini bisa digarisbawahi bahwasanya tua di sini tidak menyangkut daripada tua dari segi umurnya saja, akan tetapi yang lebih afdal, lebih utama adalah orang yang tua daripada segi keilmuannya, yang lebih faqih daripada kita. Mungkin saja di sana ada seorang ulama, asatiz, guru-guru kita yang lebih tua daripada kita ataupun lebih muda daripada kita, maka itulah yang lebih terdahulu kita jabat salamnya, kita jabat daripada tangannya. Maka mulailah menjabat tangan daripada orang yang lebih tua daripada kita. ثم بعد ذلك إذا أردت أن تجلس يا أخي الحبيب، وهذا خطأ يعني شائع، وتعرف اثنين مثلا أصدقائك أو أي أحد، لا تجلس بينهما. لماذا تحشر نفسك في المنتصف؟ تمام؟ السنة أن تجلس يسارا يمينا، لا تفرق بينهما. بعض الناس يرى مثلا صديقي يقول يلا أنت قليلا على اليسار ويجلس بينهما، تمام؟ هذا خطأ. السنة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تجلس بين رجلين إلا بإذنهما، إن أذنا لك وهم أوسعا لك فسحة فاجلس، أما دون ذلك إما أن تجلس يمينهما أو تجلس يسارهما. Baik, maka yang sunnah bagi kita, yang diajarkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita ketika berada di suatu majlis, untuk memulai daripada jabat tangan, hendaklah mulai daripada orang yang lebih tua daripada kita, baik daripada umur ataupun keilmuannya. Kemudian bagaimana ketika kita untuk duduk yang hadir yang belakangan daripada kita ketika hadir di suatu majlis, kemudian apakah dibenarkan kita untuk duduk di majelis tersebut di bagian tengah di antara saudara kita yang lain yang duduk bersebelahan di antara kita? Maka Islam mengajarkan kita janganlah seorang muslim itu duduk di suatu majelis di antara dua orang temannya, di antara dua saudaranya, kecuali atas izin daripada keduanya. Maka kita diajarkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika duduk di majelis itu, hendaklah kita duduk di mana ada lahan atau di mana ada tempat yang kosong.
maka di sanalah kita mengisinya. Baik di bagian kiri maupun kanan, maka kita duduklah di sebelah kanan. Jangan sampai kita menyelangi atau melangkahi daripada saudara kita yang duduk di sebelahan kita. Maka dalam hadis Nabi SAW, dalam sebuah riwayat, beliau mengatakan, la yajlisu baina rajulaini illa biiznihima. Ini diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud radhiyallahu taala anhu. Beliau Nabi SAW mengatakan, tidaklah duduk di antara dua seorang kecuali atas izin di antara keduanya. Maka kita ketika duduk di satu majelis, janganlah kita menyelangi daripada duduk di antara kedua saudara kita. الآن سمح لك أن تجلس بينهما، لا تأخذ راحتك، يجب أن تجمع نفسك، لا تجلس جلسة متربعة. تعرف الجلوس المتربع مثل هذا، تمام؟ لا تجلس هكذا حتى تضيق عليهما. اجمع نفسك، تمام؟ اجمع نفسك ولا تأخذ راحتك. ابن الأعرابي رحمه الله ماذا يقول؟ اثنان ظالمان، أظلم الناس اثنان، رجل أهديت له نصيحة فاعتبرها ذنبا، يتعامل معها كأنه ذنب ويعظم هذا الأمر ويكره الذي يلقي له النصيحة. والثاني رجل جلس بين اثنين فضيق عليهما، تمام؟ ضيق عليهما. رجل أهديت له نصيحة فاعتبرها كالذنب، تمام؟ والرجل الثاني جلس بين اثنين بعد أن وسع له فهو ضيق عليهما. Baik, maka bagaimana kita beradab ketika kita berada di majelis? Bagaimana kita bersikap duduk di satu majelis tersebut? Maka Syekh kita menjelaskan daripada sikap atau daripada adab seorang muslim untuk duduk di satu majelis, hendaklah ia memberikan kelapangan bagi saudaranya untuk duduk. Janganlah ketika dia duduk di satu majelis itu memberikan kesempitan ataupun berdesak-desakan di satu majelis. Hendaklah ia saling melapangkan. Dan bagaimana contoh daripada saling melapangkan ketika posisi duduknya? Janganlah dia duduk mutarabbi'an. Mutarabbi'an ini yaitu duduk bersila melebar tanpa memikirkan daripada saudara kita yang duduk di sebelah kita. Maka hendaklah kita melihat kondisi kita. Kondisi kita bagaimana? Apakah tempat kita ini agak luas? Maka boleh saja kita menggunakan daripada sikap mutarabbi'an tadi, duduk bersila itu. Akan tetapi ketika jamaah itu padat, ramai, maka kita pun harus bisa menyesuaikan. Maka duduk kita bersimpuh, kemudian dengan lemah lembut, tidak saling menghimpit-himpiti daripada saudara muslim kita. Maka dalam sebuah riwayat daripada Ibnu Arabi, beliau mengatakan bahwasanya tidak akan mendapatkan daripada rahmat kasih sayang Allah dua jenis orang, yaitu satu, pertama, orang yang telah diberikan hadiah nasihat oleh saudara muslimnya, kemudian ia menolak, bahkan ia mengatakan bahwasanya dia itu telah melakukan suatu perbuatan dosa. Yang kedua adalah orang yang tidak memberikan kelapangan bagi seorang yang duduk di antara dua orang, yakni adalah orang yang duduk di antara saudara muslimnya, kemudian ia menyelangi daripada dua saudara muslim itu, duduk di tengah-tengah dua orang tersebut. Maka inilah orang yang tidak mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. تمام يا أخي، هذول نظري هم يتحدثون عن الشال. البس الشال لهم حتى نرتاح يعني. البس الشال الآن، أتعبوني وأنا أنظر إليه. ها؟ البس الشال هذا، يتحدثون عنه يعني أنا لست مركز يعني. تمام. الآن نكمل. يعني أفقدوني تركيزي وهم يتحدثون منذ المحاضرة يعني. تمام. الآن يا أخي نكمل. الآن إذا جلست بين اثنين، تمام؟ إذا جلست بين اثنين لا تجلس قلنا متربعا وتجمع نفسك، ثم بعد ذلك لا تلقي بسمعك إليهما، يعني لا تتصنط عليهم، خاصة يعني إذا كانوا يتكلمون بسر. أما إذا كانوا يتكلمون كلاما عاديا، كلاما عاما، لا مشكلة، تمام؟ استمع، لا مشكلة في ذلك. لكن إذا كانوا يريدون أن يتكلموا بالسر أو هذا ليس من حقك أن تستمع إليهم. وليس في هذا فقط، كذلك لا تستمع إلى أي حديث تظن أن من يتحدثه سوف يكره ذلك. بعض الناس يتنصت، يعني مثلا يكون باب جاره يستمع إليهم ماذا يقولون في الليل مثلا، هذا يا أخي هذا خطير جدا،
انظروا ماذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه الإمام البخاري: من استمع إلى حديث قوم وهم له كارهون هم لا يريدون أن يسمعوا له ما عذابه؟ صب في أذنيه الآنك يوم القيامة. تعرف الآنك؟ النحاس والرصاص المذاب. تعرف الحديد والنحاس هذا الجامد يصبح مثل السائل، هذا يصب في أذنيه. عذاب شديد، أعوذ بالله من ذلك، عذاب شديد. أنت إذا كنت تستمع إلى حديث قوم وهم لا يريدون أن تستمع إليهم، هذا عذابك يوم القيامة. تمام؟ Para hadirin nikmat Allah Subhanahu wa taala, maka bagaimana kita bersikap duduk di antara dua orang ketika berada di majelis? Maka beliau pun mengatakan hendaklah kita saling melapangkan, tidak duduk menyelangi daripada dua orang tersebut. Kemudian setelah kita duduk di majelis di antara saudara kita yang lain yang hadir di pertemuan tersebut, maka bagaimana adab kita selanjutnya? Bagaimana adab kita baik daripada sikap ataupun cara kita berbicara? Maka Islam mengajarkan kita daripada penjelasan daripada syekh kita, beliau mengatakan janganlah seorang yang duduk berduaan kemudian ia saling berbicara, berbisik-bisik di antara saudara yang lain. Jangan berbisik-bisik ketika ada majelis, ada pertemuan pengajian misalnya. Jangan di antara kita ketika majelis itu kita ngomong di belakang, jangan berbicara sendiri di belakang dengan teman duduk kita. Kemudian jangan sampai kita berbisik-bisik di antara teman kita yang lain, sedangkan orang yang lain mendengarkannya itu, teman kita duduk itu dia dia ingin tahu apa yang dibisikkan itu. Artinya apa? Berbisik di antara tanajas, itu berbisik-bisik, tajasus. Itu dapat mengakibatkan daripada sikap yang tidak baik bagi saudara kita. Apalagi ketika bisikannya itu dapat menyinggung daripada hati perasaan saudara muslim kita. Janganlah, itu dapat mendekatkan daripada ghibah. Maka Nabi SAW memberikan peringatan bagi orang yang seling berbisik, bahkan orang yang ingin tahu bagaimana percakapan antara satu keluarga yang jauh, kemudian ia ingin sekali mendengarkan daripada pembicaraan orang tersebut, sampai dia menempelkan daripada telinganya untuk bisa mendengarkan pembicaraan orang di balik tembok tersebut. Maka Nabi SAW memberikan peringatan yang luar biasa, sangat menakutkan bagaimana azab bagi orang yang ingin tahu pembicaraan orang lain tersebut. Dalam riwayat Muslim, Nabi SAW bersabda, "Man istama'a ila hadisi qaumin wa hum lahu karihun," maka barang siapa yang mendengarkan daripada pembicaraan orang lain suatu kaum, sedangkan kaum tersebut tidak meridhoinya, tidak menyukai daripada orang itu mendengar daripada pembicaraannya, maka pada hari kiamat kelak orang itu akan ditimpakan, dimasukkan ke dalam telinganya, yusubbu fi uzunaihil anak al-anika yaumal qiyamah. Maka kelak pada hari kiamat orang yang mendengarkan daripada pembicaraan orang lain tersebut akan akan dialirkan daripada telinganya timah yang mendidih pada hari kiamat. Nauzubillahi min zalik. Ini sangat panas, bagaimana kita bisa bayangkan. Semoga Allah lindungi kita daripada azab tersebut. وأنت أصلا يعني من الأدب إذا أنتم كنتم ثلاثة فلا يجوز لك أن تسار زميلك، يعني لا يجوز لك أن تقول له سر، يعني حبكت هالجيت تحكي له السر، أنا مش عارف كيف أنا إيش أقول. يعني إذا كنتم ثلاثة لا تقل لا تتناجى مع الذي وتترك الثالث تأتيه الأفكار الغير جيدة والخواطر السيئة ويظن ظن السوء، فهذا لا يجوز. نفى الله سبحانه وتعالى ذلك في القرآن. حتى النبي صلى الله عليه وسلم، انظر إلى جمال قول النبي عندما قال لا يتناجى بالألف، موجود ألف، اثنان بينهما ثالث، ولم يقل، هذا أسلوب نفي، لم يقل لا يتناج، هي يتناجى بالفتحة،
لم يحذف الألف. ما هذا؟ لو حذفها يعني نهي، فالنبي لم يستخدم النهي، استخدم النفي. ليه؟ لأن أصلا بالفطرة الناس تكره ذلك، لو بالفطرة. لكن لو مثلا الناس ممكن تعتاد على ذلك ممكن ينهى النبي، لكن بفطرة الناس لا تحب هذا، فلهذا قال نفي. فلهذا أنت أسلك الفطرة ولا تفعل ذلك. تمام؟ إذا كنتم ثلاثة فلا تقل بالأسرار، قل كلاما عاديا. أما إذا كنتم أربعة خمسة لا مشكلة أنت تقول الذي بجانبك السر، لكن أن نكون ثلاثة فقط هذا مشكلة، أكثر من ثلاثة لا بأس. Baik, bagaimana luar biasanya agama Islam mengaturkan kita daripada adab-adab keseharian kita. Maka ketika kita berada di satu majlis, Islam pun mengajarkan kita beradab yang baik dan benar sesuai dengan sunnah daripada baginda Nabi SAW. Maka selanjutnya ketika kita duduk bertiga di antara saudara muslim kita, maka janganlah di antara dua orang tersebut saling berbisik-bisik, sehingga menimbulkan daripada pikirannya tidak baik. Dia akan berpikir bahwasanya orang tersebut, saudara kami tersebut yang berbisik berdua itu sedang berbicara tentang saya. Dia berbicara tentang tidak baiknya saya, atau dia tidak menyukai daripada perbuatan saya, perilaku saya. Maka perbuatan tersebut di dalam Al-Quran pun telah diberikan peringatan kita agar tidak saling berbisik-bisik di antara tiga orang tersebut. Dua orang janganlah dia saling berbisik-bisik. Kemudian Nabi SAW dalam hadisnya meriwayatkan bahwasanya la yatanaja isnani bainahuma tsalis, rawahu Imam Malik wa Abu Dawud. Nabi SAW dalam hadisnya itu mengatakan janganlah di antara dua orang itu saling berbisik-bisik di antara tiga orang. Janganlah dua orang tersebut saling berbisik-bisik ketika berada duduk tiga orang. Maka uslubnya sangat luar biasa. Bagaimana? Dalam hadis ini konteksnya Nabi SAW menggunakan lafaz yatanaja, ada alif maksurah di sana. Ini dalam istilah nahwu dikatakan ini kalimat an-nafi. Ini menunjukkan bahwasanya fitrah seorang manusia itu senang melakukan berbisik-bisik. Perbuatan berbisik-bisik itu fitrahnya manusia itu sangat senang. Akan tetapi ketika Nabi menggunakan menggunakan uslub tanpa alif maksurah dengan fathah jim, maka ini adalah kalimatnya menjadi nahi. Tidak boleh sama sekali. Akan tetapi Nabi menggunakan kalimat uslub nafi. Artinya apa? Ketika kita duduk tiga orang tersebut, maka tidak boleh dua orang itu berbicara sendirian, dua orang tersebut. Akan tetapi kita ketika duduk 5, 4, artinya lebih daripada 3 orang tersebut, kemudian kita berbisik di antara teman kita berdua, ini masih dibolehkan. Masih dibolehkan. Akan tetapi ketika kita duduk berduaan, kemudian ada salah seorang di antara selain daripada kita itu duduk, artinya kita bertiga duduk, kemudian kita ada orang lain di antara kita tersebut, janganlah kita melakukan perbuatan saling berbisik-bisik tersebut, sehingga perkara itu akan menimbulkan daripada pikiran buruk. Orang itu akan berpikir bahwasanya saudara saya ini tidak menyukai saya, saudara saya ini tidak menyukai daripada perilaku saya. الآن إذا كنت تسير مع أحد وتمشي مع أحد، خاصة من له قدر ومكانة وله احترام بين الناس، أين تسير؟ يجب أن تسير أولا على يمينه. تمشي مثلا مع شيخك، مع أبيك، مع أمك، مع أخيك الأكبر منك، لا تسير بيساره. الأفضل أن تسير عن يمينه، عن يده اليمين. حتى مثلا لو أراد أن معه زكام، أراد أن يزيل بعض الأذى، يستطيع أن يخرجه ولا يخجل منك عن طريق جهة يساره. أما إذا كان في اليمين هذه مشكلة له. هذا واحد. ثانيا، إذا أردت أن تتعامل مع الكبير بشكل عام، يجب في الحديث مثلا يجب أن تمكنه في الكلام قبلك. بعض الناس وبعض الصغار ومن له يتحدث كثيرا، والذي مفترض أن يتحدث مثلا العالم أو الأب أو الأم يتحدث فقط دقيقة أو دقيقتين، والصغير والابن مثلا أو الذي لا يوجد عنده علم كثير هو الذي يتحدث كثيرا، وهذه مشكلة.
فمن الأدب أن تمكن الكبير من الحديث قبلك حتى لو كنت تعرف. اسأله ماذا عن هذا، اسمع منه، ثم بعد ذلك إن لم يقل الذي تقوله أضفه. تمام. وأمر ثالث، إذا أردت أن، وهذا مهم جدا تترجمه الآن، إذا أردت أن تتعامل مع أي شخص هو أمام الكاميرا، أمام آلة، أمام أي شيء، لا تزعجه بكثرة الحديث مع أخوانك ومع المنسقون وكذا، لا. هناك ربنا سبحانه وتعالى أكرمنا بنعمة الورقة والقلم، ممكن تكتب ما تشاء بورقة ثم ترسلهم يفهمون. أما تبقى تؤشر طوال الوقت keluar sama saudara muslim kita. Maka Islam mengajarkan kita bahwasanya ketika kita untuk berjalan berdua ataupun bersama daripada keluarga kita, karib kita, sahabat kita, maka dianjurkan kita untuk berjalan di sebelah kanannya. Kenapa? Agar ketika saudara kita yang berdampingan dengan kita ini, ketika dia ingin daripada bersin, maka dia dapat dengan mudahnya untuk membuang daripada ludahnya ataupun mohon maaf daripada umbelnya atau bersinnya tersebut ke sebelah kiri. Karena Islam mengajarkan kita untuk bersin, ketika bersin itu untuk menghadap ke sebelah kiri. Maka kita ketika kita untuk bergandengan daripada karib kita, saudara kita, kerabat kita, maka gandenglah di sebelah kanannya. Maka selanjutnya, bagaimana kita beradab dengan orang yang lebih tua daripada kita, baik dari segi keilmuan ataupun umurnya. Maka Islam mengajarkan kita untuk berbicara kepada mereka dengan suara yang lemah lembut, tidak mengangkat daripada suara kita. Dan selanjutnya ketika kita berbicara di hadapan orang tua kita atau orang yang lebih tua daripada kita, janganlah kita menyelangi daripada perkataan mereka. Jangan kita berbicara tanpa seizin daripada mereka. Ketika seorang ustadz kita menjelaskan daripada pengajiannya, misalnya menyampaikan materi, kemudian kita di belakang sebagai seorang daripada penuntut, maka kita tidak sepatutnya berbicara di belakang daripada majelis syekh kita, di majelis daripada guru-guru kita. Kemudian ketika kita akan menyampaikan daripada pertanyaan ataupun pemberitahuan maklumat kepada guru-guru kita, maka Islam ada anjuran, ajaran yang diajarkan oleh Islam. Alangkah baiknya jangan kita untuk memberikan maklumat kepada guru kita ataupun pertanyaannya itu secara langsung. Alangkah baiknya kita menggunakan dengan kitabah, dengan tulisan. Kita menyampaikan kepada mereka dengan bentuk tulisan. Sehingga apa? Materi yang disampaikan oleh guru-guru kita, oleh orang tua kita, ini tidak terpotong materinya. Sehingga apa? Kita pun mendapatkan kemuliaan. Ketika kita menulis dengan pulpen ataupun dengan selembar kertas, kita pun dapat memuliakan daripada kertas tersebut dengan menuliskan daripada ilmu-ilmu yang kita dapat. Yang kedua, kita pun tidak menyakiti daripada hati daripada guru kita atau orang tua kita. Ketika dia sedang menjelaskan, ketika dia memberikan nasihat kepada kita, itu tidak memotong daripada pembicaraan mereka. Fahimtum? فقول النبي صلى الله عليه وسلم ليس منا من لم يجل كبيرنا ويرحم صغيرنا. هذا هو الأدب الحقيقي، احترام الكبير ورحمة الصغير. Maka adab yang paling mulia yang diajarkan oleh kita, oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau mengatakan, beliau bersabda dalam hadisnya, tidaklah mendapatkan rahmat kasih sayang Allah seorang yang belum memuliakan daripada orang yang lebih tua daripadanya,
dan orang yang belum mencintai, menyayangi daripada orang yang lebih muda daripadanya. Inilah daripada kesempurnaan daripada akhlak seorang muslim sejati. Akhlak yang dicontohkan oleh baginda Rasulullah SAW kepada kita, bagaimana kita selalu menghormati orang yang lebih tua daripada kita, baik daripada umurnya ataupun daripada keilmuannya, dan kemudian kita menyayangi orang-orang yang lebih muda daripada kita. حتى ولو كانوا متقاربين في السن. هناك مثلا مجموعة أعمارهم 20 عام أو 21 عام مثلا، متقاربون في السن، يعتقدون أنهم متساوون، وهذا خطأ. انظروا كيف النبي صلى الله عليه وسلم يعلمنا أدب الصحبة والاجتماع. مالك ابن حويرث الصحابي الجليل رضي الله تعالى عنه قال: قدمنا إلى النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة نحو 20 يوم، شباب كنا متقاربون في السن، تمام، متقاربون في السن، ثم بعد ذلك شعرنا بالحنين إلى الأهل فعدنا. فماذا قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أقمتم الصلاة، تريدون الصلاة، فليؤذن لكم أحدكم، أي أحد، وليؤمكم أكبركم. وهنا قصد النبي صلى الله عليه وسلم هذه كلمة عامة، أكبركم في السن أو أكبركم قدرا، وهم في الحقيقة يا شيخ متقاربون في السن. فلا تقل عندما يكون شخص قريب منك في السن، تمام، أن خلاص نتعامل معه سواء. لا يا أخي، هذا ليس من أدب الإسلام. حتى لو كان مثل عمرك يجب أن تحفظ له قدره ومكانته، خاصة إن كان يتميز عنك في العلم أو يتميز بأي شيء آخر. Kemudian bagaimana kita beradab kepada orang yang lebih tua daripada kita, kemudian kita beradab pada orang yang lebih muda daripada kita. Maka Nabi SAW pun memberikan kita anjuran bagaimana kita beradab kepada sesama kita, sesama umur kita, baik daripada umur kita. Ini pun kita masih diberikan ajaran, ada aturan bagaimana kita beradab kepada sesama yang sama umur kita. Maka kita pun harus menjaga daripada perilaku dan sikap kita. Maka adalah sebuah kisah daripada sahabat Nabi Malik bin Khuwailid. Ibn Khuwailid. Maka ketika itu umurnya adalah 20 tahun. Ketika umurnya 20 tahun, maka Nabi SAW memberikan dia, maka ketika itu Nabi SAW mempersilahkannya untuk mengimami daripada saudara-saudara muslim, sahabat-sahabat yang lain. Maka Nabi SAW pun, ini bentuk daripada kemuliaan yang diberikan oleh Nabi SAW kepada Malik bin Khuwailid, dengan memberikan dia untuk menjadikan imam bagi kaumnya. Sehingga apa? Dalam sebuah hadisnya Nabi SAW mengatakan bahwasanya tidak diizinkan seorang untuk berimam kepada saudaranya kecuali atas izin daripada milik daripada rumah tersebut ataupun di qaryah tersebut. Nah, ini bentuk persamaan adab kepada sesama kita. Ini ada aturan daripada Islam mengajarkan kita bagaimana kita beradab sesamanya. Maka kita bertamu, kemudian datang kepada suatu kaum atau suatu kampung, bertamu di satu kampung, maka walaupun kita memiliki ilmu ataupun umur kita lebih tua, akan tetapi Islam pun mengajarkan kita jangan sampai kita mengimami di suatu tempat atau suatu kampung kecuali atas izin daripada orang kampung tersebut. عندنا ضيافة، عندكم ضيوف في المنزل أو في المسجد أو في أي مكان يا إخوة، تمام؟ نريد أن نقدم الضيافة. بمن نبدأ؟ كما قلنا، كما في حال السلام، أحد الضيافة نفس السلام، تبدأ بالكبير، بالعالم، بأبيك، بأمك، بأفضل القوم، بأعلم القوم، تمام؟ تبدأ بأكثر القوم شرفا ومقاما ورفعة بين الناس، به تبدأ، ثم بعد ذلك مباشرة عن يمينه، تمام؟ هذه هي السنة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم في أحاديث كثيرة: كبر كبر، ليس منا من لم يوقر كبيرنا. الصحابة رضي الله تعالى عنهم كنا إذا دعينا إلى طعام لم نبدأ حتى يبدأ النبي صلى الله عليه وسلم في البدء في الطعام. هذه هي الأدب، هذه هي السنة.
Maka adab ketika kita berada di satu majelis ataupun berada dengan orang-orang yang lebih tua daripada kita, maka kita pun diajarkan kita bagaimana kita menjaga daripada sikap dan tingkah laku kita kepada mereka. Ketika kita berada duduk di antara keluarga kita, kemudian di antara duduk di sana orang tua kita, bapak kita, ibu kita, kakak, ibu, adik-adik kita, maka mana yang lebih kita dahulukan untuk menjabat daripada tangan? Tentu kita dianjurkan untuk menjabat daripada kedua orang tua kita. Kemudian ketika orang tua kita duduk di suatu majelis, kemudian kita datang di majelis tersebut, maka mulailah daripada orang tua kita. Kemudian orang yang lebih besar daripada kita, kemudian orang lebih mulia daripada kita dari segala keilmuan dan kedudukan, kemudian barulah kita mulai berjabat tangan dengan orang-orang di sebelah kanan tersebut, mulai sebelah kanan, kemudian ke kiri, keliling daripada hadirin yang hadir di majelis tersebut. Kemudian kemuliaan bagi orang yang telah memuliakan daripada orang yang lebih tua daripadanya, kemudian yang menyayangi daripada orang yang lebih muda daripadanya, inilah yang mendapatkan kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Nabi SAW pun mengajarkan kepada para sahabatnya, kemudian sehingga akhlak daripada sahabatnya mulia. Ini ketika duduk makan bersama Nabi SAW, beliau tidak akan mulai daripada mendahului daripada Nabi SAW. Dia tidak akan makan suatu makanan kecuali telah dimulai dahulu oleh Nabi SAW. Inilah daripada akhlak para nabi, para sahabat yang telah diajarkan oleh Nabi SAW kepada mereka. هذا عام في كل شيء. قال الله سبحانه وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. الذي يفهم الفرق هم أصحاب العقول. حتى في الإمامة أيها الأخوة، في إمامة المسجد قال النبي صلى الله عليه وسلم: يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله سبحانه وتعالى. ما معنى أقرأهم؟ بعض الناس يعتقد أنه الكبير في السن، أكبرهم سنا، وهذا خطأ. بعض الناس يعتقد أنه ابن الحزب الفلاني، هذا خطأ. هذه من الأخطاء الشائعة. بعض الناس يعتقد أنه أقدمهم في المسجد، هذا خطأ. يؤم القوم أقرأهم. ما معنى أقرأهم؟ حتى يا إخوة ليس الحافظ للقرآن الكريم. بعض الناس يعتقد هذا حافظ للقرآن وهو يعني غير جيد، أخلاقه سيئة جدا، ومع أنه حافظ تمام، هو الأولى الناس بالإمامة. لا، ليس الحافظ للقرآن الكريم. من هو أقرأهم؟ أكثر العلماء وجمهور العلماء، حتى منهم إمامنا الشافعي رحمه الله تعالى يقول: أقرأهم لكتاب الله أي أفقههم. أكثرهم ماذا؟ أكثرهم علما، أعلمهم بكتاب الله سبحانه وتعالى. وكان في السابق من يحفظ القرآن الكريم هو أفقههم، يعني الفقيه حافظ للقرآن الكريم تمام. فيؤم القوم أقرأهم لكتاب الله أي أكثرهم علما، حتى لو كان صغيرا في السن تمام. ثم بعد ذلك والله إن كان عنده علم وحافظ للقرآن وصوته جميل فهذا أفضل وأفضل تمام، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة تمام. ثم فإن كانوا في السنة سواء فأقدمهم هجرة، فإن كانوا في الهجرة سواء فأقدمهم سنا. متى؟ عندما يتساوون في العلم، في القرآن، في السنة، في التقوى. بعد ذلك ممكن ننظر إلى السن. فالنبي صلى الله عليه وسلم أخر السن إلى آخر شيء تمام. Maka pada hari ini para hadirin yang dimati Allah Subhanahu wa taala, maka beliau mengingatkan kita daripada ayat yang terdapat dalam Al-Qur'an bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berikan kemuliaan bagi orang-orang yang diberikan ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberikan kepahaman atas perkara agama tersebut. Beliau mengutip daripada firman Allah Subhanahu wa taala: la yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun fa innama yatadzakkaru ulul albab. Sungguhnya tidaklah sama orang yang mengetahui dengan orang yang tidak mengetahui, dan orang yang mengetahui itulah orang-orang yang berfikir. Maka berfikir di sini digunakan juga ketika kita menyikapi daripada bagaimana kita bersikap, daripada kita untuk beradab daripada mujtama kita dalam kehidupan kita bermasyarakat di sini.
banyak terjadi kesalahpahaman di antara kita, terutama tentang adab di sini. Terutama ketika kita untuk bagaimana memutuskan mana sih yang lebih dahulu daripada untuk orang yang lebih berhak untuk mengimami di suatu masjid. Maka kebanyakan di antara masyarakat kita mengatakan bahwasanya orang yang berhak untuk mengimami suatu masjid tersebut adalah orang yang lebih tua daripada kita. Orang yang memiliki kedudukan satu desa, dia itu anaknya RT, dia itu anak lurah, maka dia lebih didahulukan untuk menjadi imam. Bukan saja untuk orang yang mengimami daripada masjid itu yang memiliki kedudukan, baru menjadi anak RT, baru menjadi seorang anak kepala desa, baru dia didorong untuk menjadi imam. Tidak, bukan mesti seperti itu. Bahkan walaupun dia itu seorang hafiz Al-Quran, itu tahap yang kedua daripada yang diajarkan oleh baginda Nabi SAW ataupun yang telah diajarkan oleh ulama-ulama salafus saleh kita. Sebagaimana dikatakan dalam Imam Syafi'i mengatakan bahwasanya orang yang berhak untuk mengimami suatu kaum tersebut adalah orang yang aktsaruhum fiqhan, orang yang lebih banyak daripada kepahaman ilmunya, bukan hanya lebih banyak daripada hafalan Al-Quran hadisnya. Boleh saja orang yang banyak hafalan Al-Quran tetapi akhlaknya buruk, maka di sini bisa diambil bahwasanya orang yang diutamakan untuk menjadi imam di suatu tempat atau satu masjid itulah orang yang lebih banyak ilmunya, lebih banyak kefakihannya, kedudukan ilmunya itu lebih tinggi daripada kita. Kemudian tahap yang kedua yang diajarkan oleh kita oleh Imam Syafi'i atau imam-imam yang lain salafus saleh mengatakan bahwasanya orang yang telah memiliki kedudukan ilmu, kemudian orang yang paling banyak daripada hafalan Al-Qur'annya, kemudian orang yang lebih banyak daripada menghidupkan sunnahnya, kemudian baru orang yang lebih takwa daripadanya, kemudian yang terakhir barulah orang yang lebih tua daripada orang tersebut. Itu yang berhak menjadi imam, bukan orang yang lebih tua daripada kita dari segi umur kemudian ia didahulukan daripada orang yang lain. Kita lihat di sekitar kita, mana masyarakat kita yang lebih kita dahulukan. Kita lihat, kita gali mana dia orang yang pernah mempelajari daripada ilmu-ilmu agama. Itulah yang kita lebih utamakan untuk menjadi imam. حتى النبي صلى الله عليه وسلم في قتل أحد في شهداء أحد عندما كان يقدم في اللحد من كان يسأل أيهما أكثر أخذا للقرآن فبه يبدأ مع أنهم كلهم صحابة وكلهم شهداء وكلهم يعني أصحاب فضل لكن كان النبي صلى الله عليه وسلم يحترم ويقدم أكثر أصحاب العلم ويحترمهم أكثر صلى الله عليه وسلم. Baik, keutamaan orang yang berilmu di antara kita itu sudah diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya daripada kita. Dahulu dalam Al-Quran pun banyak keutamaan-keutamaan yang telah disebutkan bagi orang-orang yang memiliki keutamaan ilmu, yang lebih memiliki kedudukan di antara kita, lebih daripada orang-orang beriman di antara mereka. Kemudian ketika Nabi SAW ingin menguburkan daripada jenazah sahabat radhiyallahu taala anhu pada peristiwa perang Uhud, maka Nabi SAW bertanya kepada para sahabatnya, maka mana yang lebih dahulu untuk kita makamkan, untuk masukkan ke liang lahat? Maka Nabi SAW mengatakan kepada para sahabatnya, dahulukanlah mereka, sahabat-sahabatnya lebih paling banyak daripada hafalan Al-Qur'annya. Itulah mereka yang lebih dahulu dimasukkan daripada kuburnya. Barulah kemudian orang yang lebih sedikit, kemudian para sahabat-sahabat yang lain. Inilah kedudukan sahabat, di mana kita ketahui bahwasanya kedudukan para sahabat ini jauh daripada kedudukan kita sebagai umat Nabi SAW. Nabi pun masih melihat daripada kemuliaan daripada ilmu yang mereka miliki. أخيرا نختم إن شاء الله بهذا، والمرة القادمة في المجلس القادم نكمل. نختم بحديث عائشة. انظر كيف احترام وتقدير الناس. مر بعائشة رضي الله تعالى عنه رجل فأعطته كسرة، يعني سائل محتاج، فأعطته كسرة من خبز، من طعام. ومر بها رجل
عليه هيئة وثياب، عليه وقار، يعني لباسه جميلة وجيدة. فماذا فعلت معه عائشة؟ أقعدته فأكل، لم تعطيه كسرة ثم يذهب، قالت له اجلس عندي وكل، احترمته. فسألوها يعني هذا تمييز، تمام، هذا ظلم. فقالت لهم لا، قال النبي صلى الله عليه وسلم أنزلوا الناس منازلهم. هذا. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terakmin. Baik, sebelum kita mengakhiri daripada pertemuan kita malam ini, beliau menutup daripada kisah bagaimana akhlak daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha. Beliau memberikan contoh kepada kita ketika beliau berjalan di satu tempat, kemudian beliau menjumpai daripada salah seorang daripada sahabat yang tidak memiliki daripada makanan, maka beliau pun membawa daripada sepotong roti, maka beliau memberikan seluruhnya kepada sahabat tersebut yang memiliki makanan. Beliau tidak memotong daripada roti tersebut, meskipun beliau ini membutuhkan daripada potongan roti tersebut. Beliau dalam keadaan lapar, akan tetapi beliau memberikan contoh kepada kita. Ketika ada saudara kita membutuhkan daripada pertolongan kita, ia berikan seluruhnya, ia berikan yang terbaik bagi saudara muslimnya. Kemudian Nabi SAW mengajarkan kita bagaimana kita berakhlak kepada saudara muslim kita dengan baik yang benar sesuai dengan kedudukannya. Anzilin nasa manazilahum. Berakhlaklah, bersikaplah kepada manusia sesuai dengan kedudukan yang mereka miliki. Ketika kita bertamu atau berkunjung ataupun berjumpa kepada saudara muslim kita yang memiliki kedudukan yang tinggi, maka kita sesuaikan. Kemudian ketika kita berkunjung kepada saudara muslim kita yang memiliki kekurangan, maka kita sesuaikan. Kita berikan kedudukan mereka sesuai dengan kadar kedudukan mereka. Wabillahi taufiq wal hidayah. Semoga bermanfaat pada kesempatan kali ini. Maka kita cukupkan kajian kita pada malam hari ini. InsyaAllah kita akan lanjutkan pada pertemuan pekan depan. InsyaAllah. Amin. Amin. Amin ya. Amin ya Allah. Amin. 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 Amin ya Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.